Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafiina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ahli baitihi wal anbiya wa syuhada salifin yamin malaikati muqarrabin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid dharain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada perjumpaan sebelum ini kita telah bercerita tentang waktu-waktu sholat, dan saya dah kongsi tentang waktu sholat zuhur, di mana permulaan waktu sholat zuhur adalah tergelincirnya matahari dan berakhir selepas bayangan sebuah benda sama panjang. Kita akan teruskan dengan sholat asar, wal asru, dan sholat asar. Wa awal waktiha, dan awal waktu sholat asar. Az-ziyadatu ala dhillil mithli, adalah bertambah atas bayangan sesuatu. Jadi habis waktu zuhur, masuk waktu asar, ya tidak ada skip, terus. Jadi berakhirnya waktu zuhur adalah apabila bayangan sebuah benda, katakanlah kita berdiri, kemudian panjang bayangan kita ni dengan kita ni panjang disama. Katakanlah kalau 1 meter, bayangan pun 1 meter juga. Maknanya waktu itu zuhur sudah habis. Zuhur habis, masuk waktu asar. Bila masuk waktu asar? Apabila bayangan itu lebih sedikit daripada benda itu. Jadi kalau kita berdiri, bayangan kita itu lagi panjang sedikit daripada kita. Hanya sampai sini panjang sedikit ya. Nah, bagi kepastian saja. Wa akhiruhu, dan akhir waktu asar. Bila waktu asar ni berakhir, fil ikhtiyar, dalam pendapat yang dipilih, ila dhillil misla, ini adalah apabila bayangan itu 2 kali ganda. Jadi kalau kita letak botol ni di luar sana, ada matahari, maka panjangnya 2 kali ganda daripada botol ni. Maknanya 2 seperti ini. Itu maksudnya habis waktu asar. Kalau kita berdiri, panjang kita lebih 2 kali ganda. Wafil jawaz, dan pendapat yang jawaz, boleh atau harus habis waktu asar itu ila ghurubis syamsi, hingga terbenam matahari. Jadi nak tahu terbenam matahari itu, kita kena berada di tempat yang lebih tinggi, ataupun mungkin di tepi laut. Itu kita nampak. Idza sara dhillu kullu syai'in mithlahu fa huwa akhir waqti dhuhri. Apabila telah menjadi bayangan setiap sesuatu mithlahu, sepertinya, sama, antara benda ni dengan bayangan itu sama. Kalau kita letak macam ni, bayangan tu sama panjang, fa huwa akhir waqti zuhri, maka itulah akhir waktu zuhur.
Wa awwali waqtil asar, dan awal waktu asar, lil khabar, mengikut hadis. Lakin la budda min ziyadati dhillin wa in kullan, adalah bertambahnya sedikit bayangan. Wa in kullan, walaupun sedikit saja. Ya. Jadi kalau ini kita letak, ya, kita ukur nih berapa sentimeter. Katalah 5 sentimeter. Kita ukurlah bayangan itu lebih sedikit, 5.1, itu masuk waktu asar. Ini cara orang dulu kira waktu ini macam ini, diguna matahari. Yang susah kalau tak ada matahari. Macam mana dia orang kira waktu sholat tuh? Itulah kalau kita belajar kitab-kitab fiqh yang lama, dia benda-benda macam ini dibincangkan juga. Macam mana kalau tak ada hujan? Seandainya macam itu. Jadi alhamdulillah hari ini saya bersama tuan-tuan bersyukur karena ada penanda waktu, yaitu jam, ada jam tangan, handphone pun ada jam. Jadi mudah. Tapi kalau suatu hari kita memerlukan, ini kita kena tahu juga berkaitan dengan waktu-waktu. Lianna khuruja waqti zuhri, karena keluarnya waktu zuhur, la yakadu yu'rafu illa bitilka ziyadah, hampir tidak diketahui kecuali dengan tambahan waktu bayangan tadi itu. Jadi macam mana kita nak tahu waktu zuhur sudah habis? Macam mana nak tahu? Nak pastikan itu habis. Jadi apabila bayangan sebuah benda ni dah lebih sedikit, itu sudah confirm waktu zuhur itu habis. Faida sara dhillu kulli syai'in mithlahi kharaja waqtul ikhtiyar, maka apabila bayangan itu telah sama dengan benda itu, maka telah kharaja waqtul ikhtiyar, maka telah keluarlah waktu zuhur tadi itu. Wa summiya bidzalik li'anna al-mukhtar huwa ar-rajih. Wakila, dan dikatakan lianna Jibril alaihissalam ikhtarahu, karena sunnya malaikat Jibril alaihissalam ikhtarahu, telah memilih waktu tersebut. Ini pendapat yang rajih di dalam mazhab Syafi'i, pendapat yang kuat. Wa qauluhu, dan perkataan pengarang kitab ini, al-jawaz ila ghurubis syamsi, adalah akhir waktu asar itu adalah apabila terbenam matahari. Ini jawaz, maksudnya dibenarkan. Ini yang biasa kita dengar selama ini. Jadi akhir waktu zuhur asar itu apabila matahari terbenam. Tapi yang kuat yang tadi itu apabila bayangan 2 kali ganda daripada barang. Tapi kalau kita nak gunakan hujah ini pun boleh juga, karena ada dalil qauluhu alaihi salatu wasallam, adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, waqtul asri ma lam taghrubis syamsu. Waktu asar adalah apabila tidak terbenam matahari. Waktu asar itu selama matahari tidak terbenam, maknanya kalau terbenam habis. Ini punya dalil. Wa isnaduhu fi Muslimin, dan sanad hadis ini dalam kitab Imam Muslim. Wa lam, dan ketahuilah, anna lil asri arba'atu awqatin. Ketahuilah bahwa lil asri, bagi waktu asar, arba'atu awqatin, adalah 4 waktu. Dan bukan hanya untuk asar, mungkin sholat-sholat yang lain juga memiliki waktu yang lebih kurang sama. Yang pertama adalah waktu fadilatin, waktu utama untuk mengerjakan sholat. Bila waktu utama kita mengerjakan sholat, wa huwa ila ayyasira dhillah mithla syafis. Mudahnya tuan-tuan, waktu utama kita untuk mengerjakan sholat asar ni apabila di awal waktu, itu paling nak faham. Apabila bayangan sesuatu itu telah menjadi seperti seseorang. Maknanya kalau kita berdiri lebih kurang sama bayangan kita. Bila zuhur habis,
masuk waktu asar, tentulah kita solat yang paling afdol waktu asar. Jadi bukan asar sajalah, waktu zuhur, maghrib, isya, subuh, awal waktu adalah waktu yang paling utama. Dan seperti saya bagi tahu minggu lepas, kita sembahyang ni ada 4 peringkat. Pertama, sembahyang, janji sembahyang, pukul berapa itu tak kisah. Ini peringkat pertama ni. Sama ada khusyuk, sama ada tak khusyuk, janji solat. Sebab nak lepaskan daripada dosa. Ini peringkat pertama. Kalau asar pukul 5 solat, kadang pukul 6, kadang pukul 7. Jadi masa itu tidak menentu, sebab janji dia solat. Ini peringkat pertama. Orang yang solat seperti ini, peringkat dia paling bawah. Peringkat nomor 2, ini saya ulang balik minggu lepas saya ada sebut juga, adalah orang yang solat di awal waktu. Yang ini lebih susah, sebab kadang kita sibuk dengan pekerjaan, dengan rumah tangga, dengan belajar dan seterusnya, mesyuarat, kejiranan dan seterusnya. Ini susah. Hanya orang-orang yang ada hidayah atau mungkin istiqomah boleh melakukan benda ini. Yang ketiga, dia awal waktu dan berjemaah. Ini lagi susah. Orang yang sholat awal waktu belum pasti berjemaah, ataupun orang yang berjemaah belum tentu di awal waktu. Yang ini awal waktu dan berjemaah. Dan peringkat yang terakhir tuan-tuan, orang yang sholat awal waktu, berjemaah dan khusyuk. Ini peringkat yang paling terakhir. Jadi kalau kita mencapai peringkat yang terakhir tadi itu, awal waktu, jamaah dan khusyuk, maka dalam surah Al-Mu'minun tadi itu dijamin masuk surga. Jadi waktu pertama itu adalah waktu yang utama di dalam sholat asar. Wa waktu jawazin yang kedua, wa waktu jawazin adalah waktu dibolehkannya melakukan sholat asar bila karohatin, tidak makruh. Boleh, tidak makruh. Bila waktu itu, wa huwa min masiri dhilli mithlaihi ilal asfarori, adalah apabila bayangan tadi itu, ya, 2 kali ganda daripada barang tadi itu, ilal asfarori, hingga waktu kuning. Kalau cuaca cerah, tuan-tuan boleh lihat ke arah barat. Itu biasa ada warna kuning kan, ke awan, walaupun kita duduk di sini. Kalau nak lebih jelas lagi, pergi pantai atau duduk atas bukit. Jadi biasa kalau matahari nak terbenam, dia ada warna kuning ke atas awan, kita boleh nampak cahaya kuning. Nah, kalau kita solat sampai pada tahap itu, waktu kuning tu, kita solat sebelum waktu kuning tu, itu boleh, tidak makruh. Sebelum waktu kuning, biasanya dia ada matahari terbenam, mungkin 30 menit sebelum terbenam. Yang ketiga, wa waktu karohatin, dan waktu makruh. Boleh tapi makruh. Makruh ni artinya dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh buat tapi Allah tak suka. Kalau Allah tak suka, agak-agak dapat pahala ke tidak? Tak dapatlah. Allah tak suka. Allah bagi pahala kalau Allah suka apa yang kita buat. Bila Allah suka, kita solat awal waktu, itu yang Allah paling suka. Yang kedua, selepas waktu itu. Jadi perkara yang dimakruh ini jangan ambil mudah. Sebab pahala tu, wallahualam, berpahala dosa ni
takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau Allah tak suka, takkanlah kita nak dapat pahala. Macam ni lah kita tuan-tuan, kita kerja di suatu pejabat. Kita melakukan sesuatu yang bos kita tak suka. Agak-agak kita dapat hadiah ataupun pujian dan lain seterusnya. Tak dapat. Sebab bos kita tak suka. Katalah kita datang ofis sentiasa lambat setiap hari, walaupun 5 minit. Bos kita takkan suka. Bagi kerja, suruh siapkan pukul 5 suku baru siap. Bos kita takkan suka. Bagi rehat 1 jam, telajak sampai 1 jam 30 minit. Bos kita tak suka. Jadi apabila bos kita tak suka, susah kita nak naik pangkat, nak dapatkan reward, nak dapatkan pujian. Sama juga lebih kurang dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita melakukan sesuatu yang makruh, yang Allah benci, artinya ini dalam pemahaman saya, boleh kita bincang lagi, Allah takkan bagi pahala. Jadi kita solat asar tapi makruh. Bila waktu makruh kita melakukan solat asar, yukrahu takhir wa huwa minal asfarari ila qabil syams ghurub. Adalah daripada waktu kuning matahari itu sampai sebelum terbenam, itu waktu makruh. Ya. Ini dah kira-kira agak-agak dalam 20 menit 30 menit macam tu, lebih kurang. Daripada waktu kuning sampai terbenam matahari. Dan yang terakhir adalah waktu tahrimin. Ini tuan-tuan, yang terakhir waktu haram. Boleh solat tapi haram, berdosa. Kalau yang ketiga tadi kita solat tapi pahala tak dapat sebab makruh. Yang ni solat tapi dapat dosa. Jadi macam pelik. Kita buat benda baik tapi pada masa sama kita berdosa. Jadi tak tahu macam mana nak kira solat kita ni. Itu takdir Allah Subhanahu wa taala. Bilakah itu tuan-tuan? Takhirus solah ila waqtin la yasha, mengakhirkan sembahyang sehingga kita tidak cukup untuk mengerjakan kerana waktu sudah habis. Kita solat asar 4 rakaat, sampai 2 rakaat matahari terbenam, habis. Itulah waktu haram kita sembahyang. Kita solat asar 4 rakaat, sebelum tahiyat awal sebelum kita tahiyat assalamualaikum, matahari sudah terbenam. Jadi waktu untuk mengerjakan solat tidak cukup. Ini haram. Macam mana nak dikira tu? Satu masa kita buat baik solat, tapi pada masa sama haram. Kalau nak dihitung-hitung, pahala solat 50, dosa 50, campur jadi habis. Lebih kurang macam itulah. Kalau tadi tak dapat pahala langsung waktu makruh, yang ni haram kosong. Itu pun kalau kosong. Kalau Allah bagi dosa lagi, yang pasti pahala tidak akan dapat. Itu pasti. Tidak ada orang melakukan benda haram itu dapat pahala, tidak ada. Walaupun itu kebaikan. Kalau makruh atas budi rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti makruh tadi itu, kita melakukan waktu solat di waktu yang makruh. Kalau Allah bagi pahala dapat, kalau tidak memang tak dapat. Kalau haram confirm tak dapat, walaupun benda baik. Kita mencuri duit orang, lepas tu kita sedekahkan kepada fakir miskin, dapat pahala kita? Tak dapat. Walaupun niat, walaupun perbuatan kita tu baik, tapi sebab cara yang kita gunakan itu duit haram. Kita bagi sedekah kepada fakir miskin, lepas sedekah kita mengumpat. Bang, abang kan sihat lagi, kerja. Memalukan orang Islam. Tak dapat pahala. Sebab mulut itu telah menyakitkan fakir miskin tadi.
Jadi tidak ada orang yang melakukan benda haram dapat pahala walaupun benda itu adalah baik. Solat, baca Quran tapi haram, tidak akan dapat pahala. Tuan-tuan baca Quran pukul 3 pagi guna mic, satu taman bangun semua orang tidur, haram. Takkan dapat pahala baca Al-Quran kita. Berbeza dengan azan ya, berbeza dengan azan. Benda ni saya dah banyak jumpa di beberapa surah, mungkin banyak surah. Karena ditakutkan mengganggu penduduk, azan itu tidak dikuatkan. Tak dengar ke jemaah, ke penduduk-penduduk. Ini lain case. Kalau azan ada orang terganggu tidur, tak berdosa. Tak berdosa. Kita azan guna mic, kuatkan suara tu. Ada orang tidur satu kampung ni, Tasik Kesuma fasa 4 ni, tiba-tiba bangun semua, tidak berdosa. Justru tuan-tuan dapat pahala yang tu muazzin tadi itu. Sebab dah kejutkan orang untuk beribadah. Tapi kalau bangunkan kejutkan orang pukul 3 pagi, kemudian kita baca Quran, kita berdosa. Jadi tidak ada benda baik dapat pahala kalau dilakukan dengan cara yang haram. Dia ada 4 waktu. Ya, jadi ada waktu yang utama, waktu yang boleh tidak makruh, ada yang waktu makruh, ada yang waktu haram. Dan saya rasa semua solat sama je. Ada waktu utama, ada waktu haram. Zuhur pun sama juga. Waktu zuhur bila yang utama, awal waktu. Bila yang haram, apabila kita melakukan, lepas tu belum selesai, kita dah habis waktu zuhur, haram juga. Wal maghribu, kita masuk waktu maghrib yang ketiga. Adapun waktu solat maghrib, waktuha wahidun, waktunya satu sahaja. Bila? Wa huwa ghurubus syamsi, adalah apabila matahari terbenam. Habis waktu asar, masuk waktu maghrib. Jadi berterusan. Zuhur habis, asar masuk. Asar habis, masuk waktu maghrib. Kalau kita mengikut pendapat yang kedua, yang Jawas tadi itu, akhir waktu asar adalah terbenam matahari, maka lepas matahari terbenam, terus masuk waktu maghrib. Jadi terbenam matahari ini tuan-tuan jangan salah faham. Kan kalau kita lihat secara mata zahir ke arah barat, matahari itu kan bulan. Bulan. Jadi terbenam itu maksudnya bukan terbenam habis, itu bukan. Terbenam sedikit saja. Bagian bawah itu dah masuk ke bawah, itu dah dikira terbenam. Karena itu kalau tuan-tuan nampak ke sebelah barat, lepas warna kuning tadi yang makruh waktu sholat tadi itu, terus ke bawah masih ada ganti tukar waktu merah. Nah, waktu merah itu namanya syafaqul ahmar. Itu habis waktu Isya. Jadi kalau matahari sudah betul-betul masuk ke dalam semuanya, Isya sudah habis. Maghrib sudah habis. Isya panjang lagi. Ya. Jadi masuk sedikit, terbenam, masuk sedikit. Macam kita lah tuan-tuan, kaki kita terbenam di lumpur, bukan masuk sampai paha, terbenam sedikit pun dah dikira terbenam. Jadi bila waktu maghrib, ghurubus syams adalah terbenamnya matahari. Dalil dzalika, dalil perkara itu hadis Jibril alaihissalam, li'annahu, karena sesungguhnya malaikat Jibril amman Nabi SAW, menjadi imam kepada Nabi. Seperti saya sebutkan pada minggu lepas,
Waktu-waktu sholat yang 5 itu daripada mana kita tahu? Daripada kitab yang ditulis oleh ulama-ulama. Daripada mana ulama tahu? Daripada hadis Nabi SAW. Daripada Nabi tahu, daripada malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril lah yang mengajar kita 5 waktu, zuhur seperti ini, asar sampai sebegini, maghrib sampai seperti ini. Kan itu tuan-tuan jangan risau. Apa yang kita buat hari ini hakul yakin benar, sebab mengikut hadis itu datang daripada malaikat Jibril. Waktu maghrib bermula daripada terbenam matahari. Dalilnya suatu hari malaikat Jibril jadi imam kepada Nabi fi waqtil wahidin, dalam waktu-waktu fil yaumi 2 hari. Malaikat Jibril menjadi imam solat maghrib kepada Nabi 2 hari berturut-turut di waktu yang sama. Maknanya betul lah tu. Maknanya kalau waktu itu berlainan, pastilah berlainan malaikat Jibril jadi imam tadi. Tapi malaikat Jibril jadi imam kepada Nabi itu apabila matahari terbenam. Besok jadi imam balik ketika matahari terbenam lagi. Jadi itulah waktu dia, tak berubah. Wa mata yakhruju waqtul maghrib. Bilakah waktu maghrib berakhir? Tuan-tuan bagi perhatian sedikit waktu maghrib, sebab masa maghrib adalah waktu yang paling pendek di antara semua solat. Saya bacakan. Tolong maklumkan kepada ahli keluarga, rakan-rakan. Ini saya bacakan pendapat yang kuat. Kalau hari ini tuan-tuan tengok dalam jam sebelah kiri itu, waktu maghrib 7.25, Isya 8.39, maknanya 1 jam 14 minit. Tengok, 1 jam 14 minit. Yang ni tuan-tuan, dalam pandangan saya mengikut pendapat yang tidak rajih. Pendapat yang kedua yang nanti saya akan bacakan juga. Kalau ada pendapat yang kuat, kita kena pilih pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i, termasuk mazhab yang lain. Waktu tempoh 1 jam 14 minit maghrib hingga Isya itu pendapat yang tidak kuat. Saya kena bagi tahu tuan-tuan, pendapat yang tidak kuat. Jadi apa pendapat yang kuat? Baik, saya bacakan sekarang. Baik, bilakah waktu maghrib itu berakhir? Fihi qaulani, ada 2 pendapat. Al-jadidu, pendapat yang baru. Saya sudah ulang banyak kali dalam tempat ini. Imam Syafi'i hidup di 2 tempat hujung waktu dia. Pertama di Irak, kemudian di Mesir. Di Irak disebut dengan qaul qadim, pendapat yang lama. Qaul jadid, pendapat yang baru ketika Imam Syafi'i pindah ke Mesir. Karena itu makam Imam Syafi'i sekarang berada di Mesir. Ada masjid Imam Syafi'i di Mesir itu, makam Imam Syafi'i berada dalam masjid itu. Nah, pendapat yang baru ini banyak membetulkan pendapat yang lama. Kalau ada 2 pendapat di Irak dengan di Mesir, pilih pendapat yang baru di Mesir. Mufti wilayah yang dulu, bukan sekarang, Datuk Dr. Muhammad Bakri, menyenaraikan 17 perkara qaul qadim yang masih digunakan pakai hari ini. Qaul qadim ini pendapat Imam Syafi'i yang masih di Irak. Selebihnya tuan-tuan, hari ini kita menggunakan qaul jadid, pendapat-pendapat yang baru ketika Imam Syafi'i berada di Mesir. Jadi hanya 17 saja, itu mengikut mufti. Tuan-tuan kalau nak jelas lagi apa 17 perkara itu, baca di website mufti wilayah, ada itu. Baik, dalam bab solat maghrib, bila dia terakhir, mengikut pendapat al-jadid yang baru.
ketika Imam Syafi'i berada di Mesir sebelum wafat, Al-Adhar, pendapat yang paling kuat waktu maghrib itu annahu yakhruju bimiqdari taharatin, dia adalah keluar waktu maghrib bimiqdari taharatin, sekedar kita bersuci. Bersuci ini lebih kurang kita mandi lah tuan-tuan, mandi dan wudu. Agak-agak berapa lama? Coba kira. Kita mandi dan wudu berapa lama? Agak-agak. Laki dan perempuan. Kita hitung sekarang. Tuan-tuan agak-agak berapa? Coba tekan. 30 menit. Mandi dengan wudu. Lama sangat tuh. Itu hadas besar tuh. 10 menit boleh? Tak cukup. Saya 2-3 menit. Berapa tuan-tuan? Menurut tuan berapa? Mandi dengan wudu sekali kat bilik air. Tak, purata. 15 boleh. Baik, kita ambil purata 15 menit. Itu paling lama sebenarnya. Kalau saya sendiri 3 minit dah cukup. Gosok gigi, paling sabun dan wudu. Okey, tuan-tuan. 15 minit. Wasatru auratin. Lepas kita keluar bilik air, kita pakai baju, betul? Pakai baju, pakai spender, pakai kain pelekat. Berapa minit? 2 minit. Betul? Betul tak? Lebih kurang kan? 15, kita lebihkanlah 3 minit lah, 5 minit boleh, 5 minit, 20 minit. Wa azanin, dan waktu azan berapa minit? 2-3 minit cukup, tapi tak apa, kita lebihkan sedikit, 5 minit, 25 minit. Wa iqamatin, dan waktu iqamah maknanya separuh lagi, 2 minit, 27 menit. Terakhir tuan-tuan, wa khamsu raka'atin, orang yang sembahyang 5 rakaat. Kalau 1 rakaat 1 menit, kecuali baca surah yang panjang, kita ambil surah yang biasa-biasa, maknanya kita ambillah 10 menit 5 rakaat. 27 tambah 10 menit 37 menit. Ini tuan-tuan pendapat yang kuat, pendapat yang baru. Itu pun saya dah lebihkan lagi dah. Jadi pendapat yang kuat, waktu maghrib habis hanya sekedar 37 menit saja, bukan 1 jam. Kalau kita nak berhati-hati lagi dalam bab ibadah, 20 menit habis waktu maghrib. Mandi, wudu, pakai baju, azan, iqamah, solat 5 rakaat, 25 menit selesai. 30 menit habis waktu maghrib, bukan 1 jam. Jadi orang yang lambat-lambatkan solat maghrib di hujung-hujung tu, dia dah habis waktu maghrib dan masuk waktu isya. Jadi sila berhati-hati, ya, sila berhati-hati. Kita kena ikut pendapat yang jadid, yang baru. Kenapa di Malaysia kita ikut pendapat yang lama, yang ni? Untuk kita meyakinkan sendiri saja, tuan-tuan. Untuk lebih yakin waktu maghrib itu memang dah sungguh habis. Tapi untuk kegunaan sendiri, kita kena ikut pendapat yang lama itu, yang baru. Jadi siapa yang melambatkan diri solat maghrib sampai 30 menit, kemungkinan dia sudah habis waktu. Jadi waktu maghrib adalah waktu yang paling pendek di antara semua solat. Bahkan dalam mazhab Abu Hanifah lagi pendek lagi. Lagi pendek. Baik. Ini pendapat yang kuat. Jadi kalau ada pendapat yang kuat, kita kena rujuk dia. Tidak boleh kita pendapat yang tidak kuat.
Wal qadimu, dan pendapat yang qadim, yang lama ketika Imam Syafi'i berada di Irak tadi itu, la yakhruju, tidak keluar waktu sholat maghrib hatta yaghib syafaq al-ahmar, sehingga terbenamnya miga merah. Kan saya bagi tahu tadi, sebelum matahari terbenam ada warna kuning. Tuan-tuan tengok ke arah barat, kalau cuaca cerah ada warna kuning sebelah barat. Itu waktu makruh kita solat asar. Terbenam sedikit saja bagian bawah. Terbenam habis, lepas kuning itu habis, ganti warna merah. Apabila warna merah itu hilang, itu yang disebut dengan syafaq al-ahmar, miga merah. Apabila miga merah itu habis waktu maghrib. Inilah kenapa kita solat 1 jam, ikut pendapat yang lama. Tempo daripada terbenam matahari hingga syafaq al-ahmar itu hilang, tempo dia memang lebih kurang 1 jam, seperti yang kita pegang pada hari. Jadi amalan yang kita lakukan di Malaysia, waktu sholat maghrib kita merujuk pendapat yang lama, bukan pendapat yang baru. Hari ini tuan-tuan dah maklum, sila berhati-hati. Jadi azan maghrib terus sholat, jangan tangguh-tangguh. Takut habis. Ya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqtul maghribi idza ghabatis syamsu malam yasqutis syafaq. Waktu maghrib itu apabila terbenam matahari hingga tidak hilang miga merah. Betul ke tuan-tuan? Miga merah kan? Bisa belajar. Kalau cuaca cerah macam sehari, contoh hari ini kalau tidak mendung, kita boleh nampak lagi ke arah barat warna miga merah, merah. Rawahu Muslim, hadis ini riwayat Imam Muslim. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu, dan daripada sahabat Buraidah radhiyallahu anhu, anna sa'ilan, sesungguhnya seseorang telah bertanya. Ya. Sa'ala bertanya ke seseorang tadi itu. Jadi kalau macam ni maksudnya perawi itu lupa siapa nama orang tu. Jadi dipanggil seseorang saja. Seseorang tadi itu bertanya Rasulullah SAW an mawaqitis solat, daripada waktu-waktu solat. Fasalla bihi yaumaini, maka dia solat dengan Nabi SAW 2 hari. Jadi ada orang bertanya dengan Nabi, waktu solat ni sampai bila, dari mana sampai apa? Ditanya dengan Nabi, maghrib daripada mana sampai apa, isyak dari mana sampai apa, subuh dari mana sampai apa, zuhur dari mana sampai bila, asar dari mana sampai bila. Ditanya dengan Nabi begitu, tapi Nabi tak jawab. Orang itu jadi makmum Nabi saja selama 2 hari berturut-turut. Nabi tunjuk dengan perbuatan. Sekali lagi tuan-tuan, baca hadis saja. Fasalla bihil maghriba, maka Nabi solat dengan orang itu solat maghrib fil yaumil awal, pada hari yang pertama, hina ghabatis syamsi, ketika matahari terbenam, wa sallaha fil yaumis tsani, dan solat dengan Nabi pada hari yang kedua, qabla ayyaghiba syafaq, sebelum miga merah hilang. Jadi solat yang pertama matahari terbenam, dia solat dengan Nabi. Besok lagi solat dengan Nabi sebelum miga merah hilang. Maknanya sama jugalah lepas matahari terbenam, sebelum isya. Tsumma qala, kemudian Nabi berkata, aina sa'il, di mana orang yang bertanya tadi itu? An waqti solat, dari waktu solat. Faqala ar-rajul, maka berkatalah lelaki tadi yang bertanya, ana ya Rasul, saya Rasulullah ada di sini gitu. Jadi Rasulullah ni kalau berjemaah belakang tu ramai. Masjid Nabawi itu penuh, sebab dia kecil saja, separuh daripada sini saja.
yang asal ya. Jadi tiap 5 waktu itu penuh. Jadi ketika dia bertanya, Nabi sholat maghrib dari mana sampai mana, Nabi tak jawab, ikut je. Nah, lepas tu besok ditanya, mana orang yang bertanya tu? Saya Rasulullah, saya di sini. Faqala, maka Nabi menjawab, waktu sholatikum bainama ra'aitum. Waktu yang solat yang kamu tanya itu apa yang kamu lihat selama tempoh 2 hari tadi itu. Yaitu waktu sholat maghrib apabila matahari terbenam ataupun sebelum mega merah menjadi hilang. Wallahu alam tuan-tuan, insyaallah kita akan sambung pada hari yang lain. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak takdir dari saya sendiri. Ada soalan? Mungkin satu kita buka. Ada ya? Insyaallah kita tutup dengan tasbih kafarah dan sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah bihamdika. Wal 'asri innal insana lafii ladzina amanu wa amilus sholihat. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.